Ah, sambung eh. Arah, sambung eh. Ah, sambung. Sambung ijak, ijak, ijak. Ah, oh, matanya. Arik, lebih, lebih. Garing. Eh, kejap bunyi. Tak, dia bila kita pegang, dia akan bunyi. Tapi bila kita minimum kan balik. Lagi satu roll ni boleh lah. Ni habiskan bateri je. Bateri ni tak penuh. Thank you.
Lok tu. Okey, buzzer dah bunyi turun dah. Dah buzzer dah bunyi turun. Thank you.